Ya, kami nak teruskan lagi dan kali ini kita ada sketsa Johara. Sketsa Johara ni dia untuk kita gelak ketawa lah kan. Sebab korang yang bagi cadangan. Macam mana cadangan tu baca dekat tank Johan. An lu punya tank baca. Kalau tak nampak ke www.era.fm. Yes. Tu klik kat situ, pergi kat Johara, kat situ bagilah cadangan untuk sketsa Johara Pagi Era. Lu punya tank ni memang penuh kan tulisan dia. Tank gua sampai belakang. Boy. Tak tahu, diam lah. Senang kita dengar lah ini sketsa Johara pasal hari Valentino Rossi ni. Repair motor. Ya, Valentino Rossi. 3, 2, 1, action. Sketsa Johara. Hello. Show. Anjing tadi, punya anjing. Show. Aduh. Din. Allah, aku jauh tak nampak dah, silau lah rambut. Okey, lu datang ke bengkel gua ni apa hal? Kita nak celebrate hari Valentino. Alan. Lu cakap macam malam ni lu ni bukan mak motor lah lu. Mak Scoot. Mak Scoot. Patut datang dari senyap. Tak perasan dah sampai. Dia pakai 3 quarter dah. Okey. Mak Scoot lah. Mak Scoot. Hari Valentino Rossi Okey, senang macam ni Lu motor apa ni? Gua tak tahu. Lu motor Siam ni. Kau pakai motor ikan bilis ni. Tu kan gua tak tahu tu. Hurricane. Alamak. Hurricane. Dah, lu budak motor dah. Tapi lu tak tahu motor apa dah. Aduh dah. Dedak ni betul lah. Sebab motor tempat gua semua 750 ke atas. Lu bawa motor Hurricane, alamak. Okey, lu nak buat apa sekarang ni? Gua nak korek blok. Gua nak adjust dia tempet. Malam ni gua nak pergi race dengan ni sebab ada Valentino Rossi Day. Malam ni gua nak rembat betul-betul. Valentino Rossi Day, lu jangan bawa awet. Berat nanti. Lu lu tengok Hurricane ni besar mana. Lu naik tu dah tinggal suku je. Awet lu nak naik pun. Aduh, lu fikir betul-betul baik-baik ni. Tak, motor Awi, lu tahu? Motor Awi gua buat. Gua rosakkan. Habis sekarang nak hantar motor Awi lah. Tu lu cari pasal lah rosakkan motor orang. Tak ada dah. Badan lu baik lu bawa kereta lah, Mat. Lu bawa kereta lah. Valentino Day ni lu bawa kereta lah. Apa hal? Gua mak motor. Apa nak bawa kereta? Okey, senang macam ni. Macam fake account dia ni. Tak, senang macam ni. Lu bawa motor, letak dalam bonet kereta lu bawa kereta. Sketsa Johara setiap Isnin hingga Jumaat jam 7.05 pagi dan 9.05 pagi.